Taman permainan merupakan tempat untuk kanak-kanak bermain. Tapi semakin lama, semakin ramai pula individu dewasa yang tidak bertanggungjawab turut sama menggunakan alat permainan untuk kanak-kanak tersebut. Terbaru itulah sebuah video memaparkan seorang remaja berusia 16 tahun terpaksa menghubungi bomba kerana tersangkut pada buaian kanak-kanak. Mengikut maklumat, remaja tersebut telah berkunjung ke taman permainan di Sungai Perdana Perak pada jam 8.55 minit pagi. Oleh kerana taman permainan tersebut sedang sunyi daripada pengunjung, remaja ini bertindak mencuba buaian yang dibuat khas untuk kanak-kanak dan akhirnya beliau tersangkut di dalam tempat duduk buaian tersebut. Panik dengan cuaca yang semakin panas, remaja ini akhirnya mengambil keputusan menghubungi pihak bomba untuk mendapatkan bantuan.